Hai kawan-kawan, inilah sekolah saya. Nampak cantik bukan? Wah, ada tiang tau sekolah saya. Nampak ada apa lagi? Ada benda ni juga, ada pokok, ada... Alah, alah. Ini siapa punya kerja ni buang sampah merata-rata? Saya ni sebagai kelab alam sekitar memang cukup pantanglah kalau nampak benda-benda macam ni. Dah ada dah tong sampah. Warna ini untuk kaca, ini untuk plastik, ini untuk kertas. Apa lagi? Apa lagi? Buang je lah dalam ni. Kenapa buang merata-rata? Okey, sabar Akmal. Apa kata kita laporkan kepada cikgu biar cikgu tangkap pelajar-pelajar yang buang sampah merata-rata. Mana cikgu? Mana cikgu? Ha, itu cikgu. Cikgu. Wah, banyak je aktiviti-aktiviti yang ada dekat kelab alam sekitar ni. Ui, ui, penuhnya aktiviti dia. Ui, ini yang saya tak sabar nak belajar ni. Assalamualaikum, apa khabar? Salam sejahtera bersama dengan saya, Akmal Nazri. Selamat datang ke Badan Beruniform Kelab dan Persatuan bersama dengan saya. Dan saya pasti anda semua dah tahu dah, kelab yang kita nak belajar kali ni adalah kelab apa? Ha, tengok belakang, dia tulis apa? Kelab Alam Sekitar. Jap. Mana cikgunya? Ada dah sampai dah. Ini dah. Cikgu Hamidah. Yeah. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar? Khabar baik, alhamdulillah. Kesinilah sikit cikgu. Jauh betul cikgu ya. Okey, cikgu. Saya pasti ramai murid-murid kat di luar apa kat luar sana tu nak tahu sebenarnya kelab alam sekitar ni dia macam mana cikgu? Apa fungsinya? Apa peranannya? Silakan cikgu Hamidah. Baiklah, untuk pengetahuan Akmal dan juga murid-murid semua, kelab alam sekitar sekolah sememangnya telah lama diwujudkan. Okay. Dan sehingga kini sebanyak 9,225 buah sekolah rendah dan menengah di seluruh Malaysia. Baik. Yang telah ada, yang memang ada kelab alam sekitar ini. Dan sebenarnya dengan adanya kelab alam sekitar sekolah ini, dia akan dapat membantu guru dalam memperkukuhkan lagi proses pelaksanaan pendidikan alam sekitar yang telah sedia ada. Elemen pendidikan alam sekitar itu dapat diterapkan secara langsung kepada guru dan juga secara tidak langsung kepada komuniti setempat. Okey, dan pengetahuan dan juga kemahiran, okey, pengetahuan ilmu yang kita perolehi dan juga kemahiran yang kita buat murid-murid buat dan seterusnya nilai murni alam sekitar itu dapat diintegrasikan melalui kurikulum dan juga co-curriculum. Akmal pernah dengar tak apa itu sekolah lestari sebelum ni? Sekolah lestari tak pernah cikgu. Sekolah wawasan pernah cikgu. Oh ya. Okey, baik. Sekolah lestari ni sebenarnya dah lama dah ada. Okay. Jadi sekarang ni pun tengah berlangsung dan dia sebenarnya adalah program anjuran bersama Jabatan Alam Sekitar dan juga Kementerian Pendidikan Alam Sekitar setiap 2 tahun. Jadi apa yang ada dalam program ini sebenarnya sekolah-sekolah yang berjaya akan dianugerahkan sebagai sekolah lestari. Okey. Jadi daripada situ aktiviti-aktiviti yang dijalankan tu sebenarnya diharapkan dapat menyemai kesedaran yang tinggi kepada murid-murid dan juga guru dalam memupuk pembudayaan kelestarian alam sekitar. Insya-Allah. Insya-Allah. Dan dari segi harapan daripada kelab alam sekitar, Cikgu Hamidah. Baik. Jadi daripada situ sebenarnya dalam dasar itu ada 8. Ada 8 prinsip dan juga 7 strategi hijau. Okay. Di mana okey, kalau untuk pengetahuan Akmal dan juga murid-murid, strategi hijau yang pertama ada memfokuskan tentang aspek pendidikan di mana nak memastikan murid-murid ini okey dapat betul-betul fahamlah tentang pembudayaan dan juga kesejahteraan alam sekitar ini. Dan dari segi objektif kelab alam sekitar pula macam mana Cikgu Hamidah? Okey. Untuk objektif, okey, kita ada 4 objektif. Okey, yang pertama ialah kita dapat menyediakan ilmu dan teknologi okey untuk meningkatkan kefahaman tentang alam sekitar inilah. Okey. Dan seterusnya dengan adanya kelab alam sekitar sekolah ini, diharapkan ia menjadi salah satu kelab yang sangat berfaedah dalam aktiviti co-curriculum. Yep. Alright.
dan juga dia sebagai salah satu yang ini memang pentinglah antara platform ataupun subset kepada program sekolah lestari yang cikgu sebutkan tadi. Itu mengekalkan. Yes, mengekalkan. Okey, dan akhir sekali dia dapat mewujudkan pembudayaan lagi sekali kelestarian alam sekitar di kalangan warga sekolah. Sebenarnya bukan 4, ada 5, okey, objektif dan terakhir sekali ialah dapat melahirkan generasi yang mampu mandiri. Apa itu mandiri? Sentiasa ingin cintakanlah dengan aktiviti cintakan alam sekitar ini. Okey, baik. Apa dia? Ada video? Serius ah? Oh, cikgu. Katanya ada satu istimewa, video istimewa ni cikgu. Ucapan daripada yang berusaha Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar Malaysia, cikgu. Okey. Cikgu tahu tak? Tahu. Tengok sekarang. Okey, jom tengok sekarang. Okey, terima kasih. Modul Kelak Alam Sekitar Sekolah telah dibangunkan Jabatan Alam Sekitar Malaysia dengan kerjasama bahagian sukan, kurikulum dan kesenian dan bahagian pembangunan kurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia. Modul yang dibangunkan bertujuan untuk membantu sekolah memperkukuhkan proses pelaksanaan pendidikan alam sekitar. Elemen pendidikan alam sekitar dapat diterapkan secara langsung dalam kalangan guru, pelajar-pelajar sekolah dan secara tidak langsung bersama komuniti setempat melalui aktiviti-aktiviti kelab alam sekitar ini. Jabatan Alam Sekitar berharap dengan pelaksanaan dan pengwujudan kelab-kelab alam sekitar di sekolah, maka ia akan dijadikan sebagai satu platform sesebuah sekolah dalam penyertaan program Sekolah Lestari Anugerah Alam Sekitar atau SLAS yang dianjurkan Kementerian Alam Sekitar dan AIR melalui Jabatan Alam Sekitar dan juga Kementerian Pendidikan Malaysia. Program SLAS adalah berteraskan 5 komponen utama yang menitik beratkan pemeliharaan serta pemuliharaan alam sekitar dalam aspek pengurusan, kurikulum, kokurikulum, penghijauan dan elemen khas berkaitan alam sekitar. Program SLAS ini memberi peluang kepada warga sekolah dan komuniti setempat untuk mengamal, menghayati dan membudayakan ciri-ciri mesra alam sekitar di sekolah dan seterusnya ke rumah, komuniti dan masyarakat. Modul Kelab Alam Sekitar ini merupakan usaha Jabatan Alam Sekitar untuk bersama-sama Kementerian Pendidikan Malaysia dalam pembudayaan dan kelestarian alam sekitar serta inisiatif kelestarian alam sekitar kepada semua sekolah di Malaysia dalam menyahut matlamat pembangunan mampan. Matlamat yang keempat iaitu pendidikan berkualiti dan menyeluruh untuk generasi kini dan masa depan yang merangkumi sektor alam sekitar bagi pembangunan mampan, inklusif dan makmur. Akhir kata, pemeliharaan alam sekitar tanggungjawab bersama. Itulah dia video daripada yang berusaha Ketua Pengarah Jabatan Alam Sekitar Malaysia, cikgu. Ya, yang banyak bercerita mengenai modul. Ini dia modul Kelab Alam Sekitar di sekolah. Tapi mungkin cikgu boleh terangkan lebih lanjut lagi mengenai modul ni. Okey, betul. Ini adalah modul yang guru-guru dan murid-murid guna pakai sebagai panduan di dalam Kelab Alam Sekitar Sekolah secara asasnya lah. Dan modul ini kandungannya disediakan bersama oleh Jabatan Alam Sekitar. Baik. Juga kerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey, dan dia sebagai sumber rujukan kepada guru-guru dan juga murid-murid dalam menyediakan aktiviti-aktiviti yang lengkap dengan panduan, infografik dan juga gambar-gambar rajah lah. Dalam ni juga ada menyatakan 11 aktiviti utama di mana antara aktiviti ni Akmal kita akan lakukan dalam episod yang seterusnya. Dan antaranya kita nak tanam pokok, macam mana kita nak buat sabun dan sebagainya lah. Nanti kita akan buatlah aktiviti ni. Dan
cikgu ulang semula, ada 5 komponen lah sebenarnya yang cikgu dah sebutkan tadi. Baik, cikgu. Saya sebenarnya kan cikgu, kadang-kadang saya nak beritahu kepada murid-murid kan. Kadang-kadang ada orang ni tak tahu mengenai kalau sampah tu kan, mana satu nak asingkan, warna jingga ke, warna coklat ke, warna biru ke. Sebab itulah dalam direhat dulu boleh cikgu? Boleh. Selepas ini anda jangan ke mana-mana, kita akan kembali dalam badan beruniform kelab dan persatuan. Selepas ini. Masih lagi menyaksikan badan beruniform kelab dan persatuan. Yeay! Ya, bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga cikgu. Cikgu Hanida. Baik, cikgu. Ini barang banyak-banyak atas meja ni kita nak buat apa ni, cikgu? Ha, inilah sebenarnya bahan-bahan yang boleh dikitar semula. Pandai Akmal. Tahu tak apa maksud bahan kita semula tu? Setahu saya cikgu, bahan-bahan kita semula tu yang kita boleh guna pakaikan balik, guna pakai balik. Ya. Ke guna kita semula. Betul. Maksudnya bahan-bahan ini bila kita proses kita semula, kita akan dapatkan semula bahan yang seperti ini tapi baru. Oh, ini seperti, lama jadi baru. Seperti kaca, kertas dan sebagainya. Betul. Oh, yes. Okey, dan bila ada proses kita semula ni sebenarnya, Akmal rasa apa tujuan dia sebenarnya bila kita nak kita semula ni? Cikgu, untuk menyelamatkan dunia, cikgu. Okey, pandai. Itu sebenarnya fokus utama kita. Okey, tapi yang sebenarnya bila kita proseskan bahan lama menjadi bahan baru, okey, dia akan dapat menjimatkan dari segi kos, okey? Kos untuk menghasilkan produk yang baru. Kemudian bahan mentah dan juga kita kurangkan bahan buangan. Daripada kita nak buang macam tu saja, kita boleh jimat bahan buangan yang terlalu banyak dekat tapak pelupusan tu. Betul. Betul tak? Jadi sebab tu pentingnya proses kita semula ini. So sekarang Akmal, cuba Akmal tengok bahan-bahan depan Akmal ni. Okey, okay, barang-barang ni. Jadi Akmal boleh boleh kenal pasti tak apa sebenarnya nama-nama jenis bahan kita semula ni? Ini adalah paper ataupun kertas. Ya, betul. Okey, ada beg kertas, ada surat khabar, ada majalah, kotak minuman, kotak tisu. Yep. Semuanya daripada kertas. Okey, pandai. Okay. Seterusnya. Seterusnya adalah tin aluminium. Betul. Yang inilah cikgu. Ya. Okey, okay. Dan seterusnya ini. Kena ketuk dulu kan, nak dengar dia punya kaca, tu. Kaca, cikgu. Ya, kaca. Okey, seterusnya yang ini cikgu. Ini semua ni merupakan plastik cikgu. Betul. Okey. Okay. Dan seterusnya. Ya, ini adalah komponen elektrik. Okey, tapi komponen elektrik ni adalah bahan kita semula yang kita akan perkenalkan sekejap lagi. Okey. Okay. Dan sebelum tu, okey, sebenarnya kat mana kita nak letak sebenarnya bahan-bahan kita semula ni? Kalau aku nampaklah, okey, sampah-sampah ni, bahan buangan ni. Kat mana aku nak letak? Ada tak dekat dalam ni? Mana apa yang kita boleh letak? Mana tong sampah cikgu? Tak ada pun. Oi. Ni dia. Oh, yang warna biru, yes, warna jingga dan juga warna coklat cikgu. Ya, ada 3 warna dekat sini. Jadi kalau dekat sini dalam studio ni, kita ada warna biru, apa dia Akmal? Biru, kalau dia tulis dekat situ, kertas. Ya, tong kertas. Okey. Dan yang ini jingga ni yang aluminium eh? Yes, tin tin aluminium dan juga plastik. Oh, aluminium dan plastik. Dan warna coklat. Semestinya kaca, cikgu. Kaca, betul. Okey. Okey. Yeah. Kertas buang di mana? Kita pergi ke sini. Okey, saya buang cikgu. Okey. Seterusnya adalah yang ini tin aluminium cikgu. Betul. Warna jingga. Betul. Okey. Jadi saya buang kat sini. Wah, 1, 2. Okey. Seterusnya. Jangan buat main-main benda ni cikgu. Kaca. Okey, kita jumpa botol kaca yang kosong, kita buang dekat tempat dia. Tempat yang sepatutnya iaitu warna coklat. Okey. Tepat sekali. Alright. Okey. Seterusnya cikgu. Okey. Yang ni cikgu.
Ni nak buang mana satu pula? Okey, nanti dulu. Yang ini adalah apa yang cikgu sebut tadi, komponen elektrik, kan? Dia boleh diketah semula tetapi bukannya sekarang. Sebelum cikgu terangkan tentang komponen elektrik ini ataupun e-waste, cikgu akan terangkan apa itu e-waste. Cikgu sebenarnya nak tunjuk, okey, kita ada tetamu khas sebenarnya dalam studio ni. Okey, cikgu nak perkenalkan Akmal, Icha. Mana dia? Mana dia, cikgu? Mana Icha? Sini, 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 sini. Mana cikgu? Okay. Wow! Hai Icha. Icha, tepuklah sikit Icha. Wah. Comel kan Icha? Wah, cikgu kejap. Siap menari lagi. Ini maskot apa sebenarnya cikgu? Saya buat pertama kali saya nampak. Cikgu, mungkin cikgu boleh terangkan sikit? Okey, inilah maskot yang ada kaitan dengan komponen elektronik tadi, iaitu e-waste. E-waste. Yes. Jadi maksudnya macam mana cikgu? Kalau e-waste ni, contohlah kalau saya ada barang-barang komputer yang dah tak pakai ataupun rosak. Jadi apa yang kita boleh buat cikgu? Okey, sebelum tu cikgu nak terangkan dulu apa itu e-waste. Okey. Okey, e-waste itu datang daripada perkataan, okey, huruf yang pertama ialah E, betul? Betul. E biasanya kita biasa dengan email, e-payment, semua tu kan. Jadi E itu adalah elektronik dan waste ialah bahan buangan. Jadi maknanya bahan buangan elektronik dan juga boleh juga kita kata bahan buangan elektrik. Jadi kalau kita tengok kat sini, komputer ni dah lama kan? Jadi komputer yang dah rosak ataupun tidak berfungsi, yang lama, yang dah usang tu, kita akan buang, betul tak? Betul. Jadi kat mana yang perlu kita buang tu sebenarnya yang patut kita kena ambil tahu. Kenapa? Akmal, sebab kalau kita main buang aja ataupun kita bakar ke sesuka hati, ada ataupun letak ke tapak pelupusan ataupun kita hantar kepada syarikat yang tidak sepatutnya, dia akan mendatangkan bahaya kepada kita. Kat mana sebenarnya kita nak buang ni? Bahan-bahan e-waste. Setahu saya cikgu, saya pernah tengok ada satu kedai yang menerima bahan-bahan e-waste ni untuk diketah semula lah dan memberikan ganjaran seperti wang ringgit maupun voucher ataupun kupon cikgu. E-waste ini, bahan-bahan buangan ni, biasanya kita akan buang ke tempat yang tertentu, syarikat yang tertentu, wakil tertentu. Dia sama juga konsepnya seperti alam sekitar. Okey, alam sekitar dia proses, dia dapat bahan yang baru. Okey, e-waste ini bila dia proses, sebenarnya dia bukanlah jadi balik kepada komputer baru. Tidak. Tidak. Tetapi apa hasilnya ialah satu keuntungan di mana hasilnya ada pula komponen yang akan memberi keuntungan. Contohnya, jangan tak percaya, kita dapat hasilkan emas, perak, dan seumpamanya. Jadi kat situ maknanya dia akan menjana ekonomi. Jadi kita buang dan kita dapat balik. Sama juga macam kita semula. Baik cikgu. Jadi nampaknya kita dah tahu dah kan kalau bahan-bahan ini kita akan semula di kategori yang mana satu. Ya, betul. Termasuklah e-waste. Cikgu, dengan itu kita nak berdirehat boleh ke cikgu? Boleh. Saya nak beritahu kawan saya tu. Amir, kita boleh kita semulalah barang-barang e-waste ni kat mana? Saya beritahu lah ni. Jadi kita nak berdirehat dulu. Selepas ini kita akan kembali dalam badan beruniform kelab dan persatuan. Alright, masih lagi menyaksikan badan beruniform kelab dan persatuan. Cantiklah Cikgu Hanida. Cikgu, ini infografik. Apa pula cikgu nak kongsikan kali ini mengenai infografik ni cikgu? Apa kaitannya dengan kelab alam sekitar cikgu? Okey, baik. Kalau kita tengok dekat sini, contoh-contoh infografik yang dihasilkan ni ada carta, ada lakaran, ada gambar, ada berbentuk jadual. Okey. Dan juga perbezaan. Jadi itulah antara elemen-elemen yang perlu kita letakkanlah di dalam infografik. Okey. Jadi untuk aktiviti infografik ni Akmal, kalau di sekolah, cikgu-cikgu boleh buat penetapan. Okey. Contohnya ada pertandingan mencipta infografik dan juga mereka cipta poster. Mungkin pada hari-hari tertentu seperti yang berkaitan dengan alam sekitar, iaitu pada Hari Bumi 22 April, kemudian Hari Alam Sekitar Satu Dunia pada 5 Jun dan seterusnya Hari Alam Sekitar Negara yang bakal berlangsung pada 21 Oktober. Jadi bila ada hari-hari itu, maka kita cipta satu pertandingan
Dan kita beri hadiah pada murid-murid. Itu, yeah, itu salah satulah. Tapi kan cikgu, macam saya bukan apalah cikgu. Kenapa, saya komputer riba pun tak ada cikgu. Apatah lagi komputer riba. Komputer pun tak ada cikgu dekat rumah. Jadi macam mana kalau saya nak, yelah orang kata turut serta membuat poster maupun infografik ni cikgu. Betul, tak dinafikan Akmal. Walaupun sekarang ni memang dunia teknologi. Okay? Memang kita galakkan semua berbentuk digital. Okay? Tapi kalau kita ada komputer dan sebagainya, tak ada kemudahan seperti itu, jangan risau. Kita tak terhad kepada aktiviti di dalam modul tu. Kena cipta juga infografik menggunakan komputer. Tidak. Okay? Kita boleh buat aktiviti menggunakan, contohnya apa? Kalau tak nak pakai komputer riba. Ada idea tak, Akmal? Dah sampai. Ting, apa dia? Malakat. Yes. Potong-potong, tampal-tampal. Betul. Potong-potong, tampal-tampal. Potong-potong, tampal-tampal. Dan boleh juga melukis dan mewarna. Tak ada masalah. Boleh. Maksudnya, itu pun satu poster. Kalau saya tak ada komputer maupun komputer riba pun tidak ada masalah lah kalau nak turut serta dalam pertandingan ni kan. Boleh. Jangan susah hati. Yeah. Jangan terus tak nak buat kan. Janji buat. Dengar tu. Jadi Cikgu Hadidah, terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Jadi mungkin Cikgu boleh berikan rumusan secara ringkas dan padat dekat murid-murid di luar sana. Silakan. Okey, baik. Cikgu harap dengan dengan apa yang telah cikgu terangkan bersama dengan host kita pada kali ini, masuklah kelab alam sekitar dan untung kepada murid-murid yang ada kelab alam sekitar di sekolah-sekolah yang telah sedia ada ni, kerana daripada situ sebenarnya selain daripada aktiviti yang telah dijalankan yang menarik, okey, dan dia sebenarnya dia boleh menyemai kita punya kesedaran dan sayang pada kecintaan kita kepada alam sekitar. Sebenarnya daripada kita faham, kita menghayati apa kandungan dia, kemudian kita amal, kita buat dan seterusnya, diharapkan menjadi satu budaya. Maknanya terus kepada pembudayaan lestari lestari alam sekitar itu. Senang kata macam inilah cikgu kan, kalau bukan kita ni manusia ni yang nak selamatkan bumi, siapa lagi akan selamatkan bumi? Nak harapkan siapa? Avengers? Tak adalah kan cikgu kan? Betul. Jadi terima kasih banyak cikgu Hadidah di atas perkongsian tersebut. Dan ingat, kalau anda nak belajar apa lagi yang ada dalam badan beruniform kelab dan persatuan, nantikan setiap hari Rabu dan Khamis pukul berapa cikgu? 1.30 sehingga jam 2 petang. Jadi saya Akmal Nazri. Saya Cikgu Hanida. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.